yard, drop the ball, counter out, ah. Good pass for you. Hey, hello, what's up? Hey, what's happening? Who's your roommate? Brendan, take the vlog in for Brendan in the shower. Brendan! All the female followers very happy. What's happening? What's he doing here? University. University, huh? Is he study? Business. Business. Saya tak bodoh, huh? Saya tak bodoh. This is our first home game. Yeah. This new hotel, so I want to ask you about your opinion on this new hotel. It's very nice. It's good. They give flowers for Brendan. Everything. No. Yeah. No, it's very nice. The rooms are beautiful. The food has been very good, and it's about feeling comfortable before the game, and we are comfortable. Okay, assalamualaikum. Selamat. Selamat sekarang ni waktu sekarang lah, petang lah. Selamat menyaksikan vlog FS 2020. Ha, jaga-jaga cameraman. Ha, cuba Adil. Sekali tu, so hari ni agak special sebenarnya. Kita punya perjalanan. Wah, betul. Kadang-kadang ada juga Mina ni teman. Kadang-kadang so, ada. So aku duduk bersama dengan Zeti hari ni sebagai teman untuk host kali ni. Yes. So hari ni kita on the way ke Stadium National Bukit Jalil. So kita untuk decide untuk naik LRT. Yes, saya pun dapat juga. Ingat season pass. Sebab dia punya lain. Dia punya lain. Dia So kita orang guna tu untuk pergi Stadium Nasional Bukit Jalil. Untuk perlawanan di antara pasukan Perak pasukan Selangor menentang pasukan Perak. That's so, right. That's right. Dulu. Sebab Selangor home, tapi kali ni kita akan berlawan dekat Stadium Nasional Bukit Jalil lah. Selalu dekat Stadium Shah Alam. Nak tahu sebab apa? Ha? Jadi kita tengok. Kita tengah kan. Kita pergi masuk dulu. Nak menunggu train ni. Yes. Terang mungkinlah kenapa kita pakai Stadium National Bukit Jalil untuk perlawanan home Selangor 2020. Pertamanya sebab Selangor power, so dia kena main Stadium National. Oh, so kita macam ambil aura dulu lah. Kita macam orang kata apa? Kita warm up dulu sebelum kita nak pakai final untuk FA Cup dengan apa Piala Malaysia nanti. Tah. Gurau je. Tapi sebenarnya Stadium Shah Alam tak boleh digunakan atas faktor apa keselamatan. Ini semua salah bang stadium. Tak ada stadium. Bang stadium mana? Jaga stadium. Saja dapat grand entrance. Okay, so untuk minggu ni, bukan untuk minggu ni lah, untuk tahun ni, untuk vlog, kita macam nak meriahkan lagi vlog FS 2020. So kita ada buat dua benda baru dalam vlog, iaitu mission dan juga Challenge dia kepada Muzak lah. Mission lah kepada saya. Challenge tu, kepada fans. Saya kena ada misi yang perlu saya lakukan. Dan juga challenge tu untuk fans lah. Okay. So this week kita buat juga. Kali ni kita betul-betul punya nak buat. So hadiah dia bukan kaleng-kaleng, bukan biasa. Kita ada stiker orang kata apa? Yang boleh tampak dekat laptop ke luggage ke. Tapi kalau macam saya akan tampak kat dahi. Sebab dahi saya macam airport. Bahan ni sendiri. Okay, stiker ni eksklusif di vlog saja. So hanya akan dikeluarkan oleh vlog. Sebab saya seorang je yang boleh print benda ni. Tapi kalau saya dah ada, saya nak print boleh lah. Tapi awak tak dapat macam ni sama. Baiklah.
So every episode kita akan bagi 5 stiker lah. Oh, 5 je? 5 sahaja. Oh, okey. Okay. Sahaja saya beri banyak-banyak. Jadi yang tengah tengok vlog ni, lepas tu rasa nak stiker SFC ni, next vlog boleh cari. Yes, next game cari Muzab, cakap saya nak buat challenge. Sebab saya nak stiker. Challenge sentiasa berubah lah. Macam minggu kali ni? Minggu ni, tadi kita dah try. Kita kena buat kes orang tu, kalau orang tu datang, fans tu kena sebut Selangor, perkataan Selangor selama melebihi 12 second. Sebab tadi kita dah test dengan Zeti. Dia tak cakap betul-betul, dia test je. Sebab kalau saya macam boleh buat 60 saat. Wow. Wow, kalah Annie Zakri. Dia punya apa, breathing technique dia tu. Yes, kita confident kena lebih. Dan mission pula, missionnya adalah aku kena jumpa Encik Mohadir. Encik Mohadir adalah kita punya announcer. Stadium announcer. So dia yang umum nama apa semua. So you come on ni. So saya kena cuba. So jom kita cari orang untuk melaksanakan challenge ni lah. Jom. That's right. Let's go. Nanti lah belakang tu. Cuka ni lah. Tengah apa? Free ke? Ah, kena buat challenge. Ada challenge lah. Ada challenge dia. Sebut kata Selangor melebihi 12 saat. Dalam satu nafas. Contoh Selangor. Kena sampai. Lah. Okay, ready? 3, 2, 1, go! Selangor. Oh, si ada supporters. Ada fans ah. Tak payah tengoklah. Eh, relax jelah. Come on. Rasa boleh lah dia sampai 15. Yes. Okay. Dia punya. Tak, sebenarnya dia dah lepas dah. Dah lepas dah. Rasa buat. Entahlah. Tak, sebenarnya dah lepas dia dah belas saat lah pun. Saja dah. Rekod baru tu. 22 second. Dia ada gaya mulut dia macam. Okay. Apa? Right, alright. 22 second. Right, okay, tanya. Thank you. Terima kasih. See you, okay. Okay, Zeti, no, boleh bagi dekat dia. Okay, tanya. Bagilah kat dia. Tadi pernah awak tak bagi. Stiker eksklusif untuk awak. Tanya. Boleh lah, action dengan kawan. Saya ni tak ada keluar. Blok je. Okay. Kapet ni tempat biasa lah bagi dia. Jangan buka dulu. Apa dia? Apa tu? Lagu lah. Lagu lah. Kapet, nak tanya sikit. Sebagai orang yang main national, yang main Malaysia lepas tu
main kat stadium Shah Alam dengan sini, apa beza dia? Beza dia nama lah. Sana stadium Shah Alam, sini stadium National KLA lah. Dari segi padang lah. Dari segi padang lah. Tapi stadium capacity dia sama aje rasanya. Dia beri orang kata sedap tak sedap ke macam mana ke? Tak ada lah, sama. Lebih kurang lah. Stadium Shah Alam pun pernah main final. Stadium ni pun pernah main final. Sama. Brandon, quick question. What's different play Shah Alam in here as a player yang national team player used to play here? What's the difference? No difference, bro. No difference. Stadium is stadium. Field is field. We all have to play on the same field, so it's normal. Just treat like normal game. As usual, amigo. You like it, huh? I like it. Come on. Hey. Say it. Say it. Malam ni tiga mata. Tiga mata malam ni, insyaAllah. Siapa menang? Sakau na, sakau na. Okay, sekarang ni jam dah pukul 7:32 dan inilah masa dia. Inilah masanya. Dah macam duk. Sebab dia ada mission dalam vlog kali ini, dia kena tanya dekat Abang Mahdi. Sebab yang selalu announce nama-nama player. Hari ni Muzak akan buat. Pastinya dapat tak? Tak tahu lah, kita tanya dulu. Tak, aku mengharapkan tidak sebenarnya. So, kenapa? Aku nervous. Aku nervous. Jangan. Gila, kat sini Bukit Jalil lot. Ya. Sini Bukit Jalil aku nak kena announce. Eh. Achievement. Tahu, before ni memang, saya memang selalu announce pun jadi MC untuk tapi game. Tapi dekat Shah Alam lah. Shah Alam untuk Liga Sosial je lah kan. Itulah, Selangor dan kat SMG. Tapi, jomlah. Kita cari Cik Mahathir dekat dalam. Good luck. Zeti tak nak ikut, Zeti takut dia kena marah. Dia takut. Cuma dia tengah kerja sekejap. Kita tunggu sekejap. Assalamualaikum. Ya? Ha? Busy ke? Tak ada. Ada apa tu? Zeti lari dulu. Ni lah Encik Mahathir. Mahathir ke Muhadir? Muhadir. Muhadir. Pekan announcer untuk game lah dekat Stadium Shah Alam. So hari ni kita dekat Stadium Bialik. Dekat Jalil lah bang kan? Ya, Bukit Jalil. So bang, ini saya ada misi sebenarnya. Yang diberikan oleh bos saya tadi. Baik. Saya nak minta, dia minta saya untuk jadi announcer untuk umum nama pemain Selangor ini. Boleh? Boleh, boleh. Terima kasih. Saya balik sekarang. Okey. Itu untuk position. Untuk position eh. Untuk position, jersey nombor 1 penjaga gol nama. Okey. Ha, jersey nombor 3 nama. Jersey nombor 5 nama ketua pasukan. Oh. Ha. So, sehingga ni? Yang ni tak apalah. Yang ni Encik Mahathir akan buat. Yang ini je lah. Yang ni yang Okay, start dari sini ya? Tak. Oh, start di sini. Jangan nombor sangat. Dia tulis kot. Sebab tu, pengurus pasukan dan ketua jurulatih tu pakai tu. Jadi yang ni pengurus pasukan. Dia ada bawah tu. Ni team manager, jurulatih. Tu kena sebut jugalah. Selepas habis ni, pemain-pemain simpanan pasukan Selangor adalah. Test lah. Saya semalam pun test 3 kali. Aduh. So dia akan start dengan sini lah. Kita akan pukul berapa kan? Kita akan announce? 8:30 kita akan mula celebration. Lepas tu kita akan terus dengan Perak dulu. Selepas Perak dah habis sampai ketua jurulatih tu. Berikut diumumkan pula kesebelasan utama pasukan Selangor. Jersey nombor 1, penjaga gol. Dia cerita lagi sedap. Cuba tu. Berikut diumumkan kesebelasan utama. Okay, sini lah. Berikut diumumkan kesebelasan utama pasukan Selangor. Jersey nombor 1, penjaga gol Muhammad Khairul Azhan Muhammad Khali. Jersey nombor 3, Rodney Selvid. Susah sikit. Slow je. Thank you guys.
10 second. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar Stadium Nasional KL Sport City? Berikut abang announce. Hello, Kak Jalil, kau ada? Jadi kan? Jadi. Macam mana Zeti? Zeti bagi rating sikit. Sekejap, sekejap. Zeti dah kiss bump tadi. Sorry, sorry. Boleh lah. Sebab dia practice sekejap je. Okey lah. Kita tengok sekarang ada warna hitam, warna putih, warna merah. Okey, yang mana rasa jersey yang paling cantik untuk season ni? Merah. Merah. Merah dengan hitam ah. Merah dengan hitam. Putih lah, dia retro sikit lah. Retro sikit lah. Tanya juga, satu lagi soalan. Macam mana feelingnya? Walaupun kita sekali je kemungkinan besar main kat SLBJ ni. So, ada rasa perbezaan tak Shah Alam dengan SB? Of course, kita agak bangga juga untuk kita dapat first game. Kita main dekat SMBJ. Tapi at same time pun kita pun rasa kurang happy juga. Sebab Shah Alam, our home ground tak dapat guna. InsyaAllah next kita boleh pakai lah. So yang first ni rasa pembukaan ni agak happy lah. Kita lawan Perak, Selangor, Perak always classic game. Betul. So abang yang dah sokong lama dari dulu sekarang, macam mana rasa rivalry dengan Perak hari ni? Oh, kali ni rasanya kelebihan tu mungkin rasa kita ada sikit lah. Kita ada advantage sikit, tapi back kita tu kena kuatkan sikit lah. Sebab sekarang ni saya tengok back kita ni yang perlu dikemas kini berbanding dengan bagian-bagian lain lah. Tapi saya rasa insyaAllah boleh kot malam ni. Bang, kita terasa kita king of Malaya bang. Kita king of Malaya, king of Malaya. First game kita SNBJ. Bukan biasa kan?
lah. Second game agak drop sikit. Second half agak drop sikit. Mungkin lepas keluar Rufino tu, kita macam mati idea. So, hope lepas ni kita lawan, next game lawan Terengganu, kita bangkit balik lah. And untuk kita, orang kata jangan ketinggalan daripada Carta. Macam mana perlawanan untuk second half tadi? Second half, kita tengok game agak slow. Lepas tu, game Selangor macam tak ada idea. Yang second half dengan first half memang jauh beza. First half kita nampak after kita kena 1-0, kita attack balik. Ni langsung dah tak ada idea lah. Intensity attack tu lagi banyak kita nampak waktu first half lah. Second half ni agak perang sikit. Macam tak ada arah tuju sikit. Second half macam bila pancik pun ada lah. Tu lah, tapi alhamdulillah apa pun kita tak kalah. Tapi itulah, yang penting kita teruskan game next game ni, kalau boleh dapat lah clean sheet tu yang penting.